with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang. Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my Hai, Assalamualaikum. Edisi menarik di Pasir Putih kali ini adalah lokasi air terjun iaitu jeram linang. Jeram linang terletak kira-kira 10 km dari bandar Pasir Putih. Just you and me. Di sini terdapat banyak kemudahan seperti tempat letak kereta, surau, wakaf rehat, tandas awam, restoran dan gerai. Just you and me. And you girl, you and me, drop it to the floor and make me see your energy because me not play no hide and seek. Walk and see the thing you have and make me feel way, girl. Free, cause anytime you whine and catch it, the selector pull it up and put it for repeat, girl. Mengikut sejarah, jeram linang merupakan antara kawasan air terjun yang terawal dibangunkan sebagai kawasan rekreasi orang ramai di Kelantan. Air terjun jeram linang adalah dari jenis air terjun bertingkat setinggi 12 meter dan menjadi tumpuan orang ramai dari kawasan Pasir Putih, Macang, Kota Baru dan Serpis Terengganu. Kepada orang ramai yang mencari tempat untuk berkelah dan beriadah, bolehlah berkunjung ke jeram linang. Jangan lupa like page kami Menarik di Pasir Putih. Bye-bye.